That's why I tak pakai kemeja. Okay, tapi I tak kisah. I nak buat juga macam mana nak pasang tie ni. So first of all, this one yang the biggest one, usually 1 inch daripada you all punya waistline. So usually dekat you punya pusat lah. So you all kena dimkan, make sure dia macam dimpling macam ni. And then this one running over, running over like this, and then do it like this. Okay, masuk bawah, naik atas balik. So dah nampak macam bentuk love. So bila nampak macam bentuk love ni, crossover. Crossover. Lepas tu macam you buat necktie, masuk balik dekat belakang. Tapi kali ni dalam keadaan longgar. So untuk Trinity, yang ni adalah the bottom Trinity. This one is the upper Trinity. So you masuk bawah. Okay, so you all nampak ni the bottom, ni the upper. Sekarang ni you punya necktie ni ada di depan. Okay, so you pusing ke belakang. Lepas tu make sure that you punya ni dalam keadaan longgar. Make sure masuk, pusing ke belakang, and then slowly masuk dan masuk ke dalam yang the top one, the top Trinity. Okay, and then that's it. So macam mana you nak ketatkan tie ni? Kalau you nak ketatkan bawah ni, you nak ketatkan bawah Trinity ni, you tarik atas. Okay, nak ketatkan sini, you tarik, tarik di sini. Okay, and then that's it, your Trinity dah siap. So you just letak dekat bawah belakang tie, and then tarik. Okay, siap. So this is how you do Trinity tie. Dah sampai. Tetapi daripada Sungai Buloh hanya sampai ke Semantan Station saja. So what we are going to do, we have to berhenti to pusat Bandar Damansara Station. Okay, dekat sini. And then kita akan ambil bus ke KL Central, which is bus nombor T819. So we will see how it goes. Okay. Oh,
we are planning daripada Sungai Buloh nak pergi ke Bukit Bintang. Tapi sebenarnya stesen terakhir dia hanya sampai Semantan sahaja. So daripada Semantan sampai ke Bukit Bintang sebenarnya masih lagi tak dibuka lagi. So sebenarnya tak boleh nak pergi. Kalau nak pergi Bukit Bintang pun you all have to take bus MRT and then pergi ke KL Central, which to me is not convenient. So tak jadi nak pergi ke MRT ke